Canada. The thing that I would like to share today is about the importance of appreciating the times that you have. Basically, aku tengah tengok Asasha ni pasal isu Palestin. Tajuk hari ni insyaAllah adalah Rediscovering the Meaning of Life. MasyaAllah, honestly, bagi pihak aku memang sangat teruja ada perkumpulan macam ni dekat universiti ni. Gunakanlah masa ni untuk buat benda yang berfaedah insyaAllah. Kalau kita akan mati, kita mesti prepare untuk mati. Benda-benda itu semua akan jadi satu memory yang akan kita ingat lepas kita belah dari tempat ni. Personally, I would like to thank everybody for everything that they have done. So, Allah Alam, tu je lah, sikit sebanyak.